Hai, dengar kan? Dengar dia cikgu. Oke, sekejap Oke. Cikgu masih di kelas kah tuh? Habis sudah kelas adik. Sebab hari ini sebenarnya ini minggu sebenarnya kami PDPR. Oh, Ini subjek apa ini? subjek kaidah pengajaran musik di sekolah menengah. Dr. Christine punya cikgu. Oh, kaedah pengajar. Oh, ada pula subjek begitu sekarang. Mungkin lah, baru-baru aja kali cikgu. Saya tahu. Hmm, Cikgu dulu tiada begini. tiada. Kak, itu um, pedagogi, bukan juga pedagogi kayak ini. Saya tahu Mik. Ini gitu. Hal lain lagi. Macam mana? Pedagogi KPD itu yang Dr. Camil pedagogi. Oke. Jadi boleh mula sudah kan cikgu? Ya, boleh mulalah supaya kita cepat habis kan? Oh iya. Kejap jalan cikgu. Ya, ya, Kami alright. rekod nih. Kami rekod nih cikgu. Sebagai bukti. Oke, boleh. Tidak masalah. Oke. Mula ah. Iya. Oke. Selamat petang cikgu. Saya Munir bin Loloy dan kawan saya Olsen Rolinus dan Mik Risu. Kami merupakan pelajar semester 5 di Universiti Pendidikan Sultan Idris dalam bidang pendidikan musik, dan sekarang kami ada tugasan untuk melakukan tugasan bagi subjek kaidah pengajaran musik di sekolah menengah. Jadi tugas kami adalah untuk melakukan interview pada cikgu lah berkaitan dengan pengajaran cikgu di sekolah cikgu begitu. Jadi sebelum saya mulakan beberapa soalan yang lebih mendalam tentang pengajaran, boleh cikgu ceritakan latar belakang cikgu lah dahulu. Ya, oke, thank you. Saya dulu daripada Universiti Pendidikan Sultan Idris juga, dari UPSI. Oke, dan tapi saya grade 2016. Oke, dan saya berkhidmat, saya posting tahun 2019. Jadi kalau begitu ada macam 7 tahun sudahlah di sekolah sebagai cikgu, dan apa lagi ya? Oke, dan saya sudah mengajar musik selama 7 tahun di SMK Pitas. Maksudnya cikgu posting di sinilah SMK Pitas. Iya, memang terus posting di sini dan belum lagi bertukar sampailah sekarang. Oke, terima kasih atas perkongsian cikgu. Jadi sekarang saya mau bertanya dengan apa kaidah ataupun gaya pembelajaran yang cikgu gunakan di sekolah lah dalam mengajar subjek musik. Kaedah pengajaran, ya banyak juga kaedah pengajaran nih, tapi semua depends on masa, depends dengan saya punya masa sendiri. Sebab sebenarnya kan kalau sudah jadi mengajar sudah di sekolah kan, walaupun orang bilang kalau cikgu tu mungkin jam 12 datang sekolah, lepas tu balik 5:30 kan, biasa begitulah, ataupun itu kalau sedang petang. Kalau sedang pagi mungkin setengah hari sejak begitu. Tapi sebenarnya terlalu banyak kerja-kerja lain lah yang perlu sebenarnya disiapkan selain daripada
mengajar. Jadi semua kaedah pembelajaran itu sebenarnya bergantung dengan masa yang saya ada. Sebab mana yang kita senang lah, sebab kita pun tidak mau terlampau stres betul untuk belajar kan. Biar apa saja kaedah yang kita guna itu yang penting lesson itu betul-betul disampaikan lah, tersampai. Objektif itu tercapai, begitu. Okey. Jadi kalau saya punya apa soalan dia tadi, kaedah pembelajaran kan Kaedah ataupun gaya pembelajaran sekular. Okey. Okey. Kalau saya biasa banyak menggunakan yang berpusatkan bahan punya. Maksudnya saya guna slideshow. Okay, kalau slideshow itu macam dia ada unit 1, unit 2, unit 3 sampai unit 6 lah, sampai habis itu unit. Semua ada slideshow dia. Dan slideshow itu sebenarnya sebab kita pun tiada masa sebenarnya mau buat slideshow itu. Tapi kalau dari saya sendiri, jujur saya membeli slideshow itu, membeli menggunakan duit sendiri. Okey. Dan sebenarnya kalau berpusatkan bahan kan, kalau kita guna bahan lebih senang. Kalau tidak, sebab kan kalau banyak kali sudah contohnya lah, banyak kali saya tidak datang kelas kan dengan sebab kerja-kerja saya yang lain. Kalau kita mengajar secara bercakap saja, secara lisan saja, okey, mungkin pelajar itu susah memfaham kan. Tapi kalau kalau saya guna slideshow, okey, satu topik berkaitan contohnya scale gitu kan, senang saja dia orang mau faham. Begitulah. Okey. Selain daripada itu, pembentangan. Okey, pembentangan kalau contohnya dalam tingkatan 1, sebelum saya lupa, saya mengajar tingkatan 1, 2 dan 3 pendidikan muzik. Tapi tingkatan 4 dan 5 belum lagi. Sebab sekolah belum lagi buka lah itu subjek pendidikan muzik di sini. Okey, jadi kalau macam saya cakap tadi itu projek pembentangan begitu kan. Okey, kalau ini kalau biasa saya buat dalam apresiasi muzik lah. Kalau apresiasi muzik tingkatan 1 tu dia ada macam belajar berkaitan dengan muzik-muzik tradisional Malaysia, Melayu. Jadi ada macam ghazal gitu kan, kompang. Jadi kalau ada 6 contohnya topik berkaitan dengan muzik tradisional Melayu kan. Jadi saya kasih kumpulan lah. Kumpulan ini, okey, buat begini. Kumpulan ini akan tentang topik kompang. Kumpulan ini akan tentang begitulah. Apa lagi ya? Mungkin cikgu ada selain daripada itu. Tapi ini bukan, sebab saya bukan ajar muzik sajalah. Saya ajar juga pendidikan moral. Okey, kalau pendidikan moral biasanya saya buat bukan syarahan, macam saya bercakap dengan diorang. Okey, kalau pendidikan moral dia tidak berapa serius dia punya subjek itu kan, dia santai-santai saja. Okey. Tiada juga yang kau mesti menghafal begini, tiada macam begitu. Begitulah. Kebanyakannya itulah saya guna. Sebab lagipun sebenarnya pendidikan muzik ini mesti mau cepat. Kalau selama 7 tahun saya punya pengalaman lah, mesti mau cepat. Sebab masa yang diperuntukkan kalau di sekolah saya adalah 2 masa saja dalam 1 minggu. Jadi maksudnya 1 minggu itu 1 kali saja saya jumpa pelajar, dan apabila contohnya lah kalau sekarang kan pelajar itu terpaksa PDPR sebab exam STP.
Okey, jadi kami tidak dapat belajar secara bersemuka lah. Walaupun ada kerja PDPR dibagi, tapi kalau pelajar saya itu saya tidak berapa percaya yang diorang akan tengok telefon kan. Kalau kita budak-budak pun, kalau PDPR cuti lah, kita ingat kan? Kalau kita belajar tu cuti lah, dan mana mungkin kita mau belajar kan. Kalau saya pun kalau cuti, tidak yang PDPR, begitulah. Oke, jadi cikgu tadi juga ada cakap tentang masa yang sangat singkat. Jadi adakah strategi cikgu supaya masa dalam cikgu mengajar itu pelajar dapat objektif lah yang cikgu mau sampaikan? Adakah strategi cikgu? Iya, buat PBL ataupun project based learning. Itu. Ini strategi yang, sebab saya bilangkan tadi masa saya singkat kan, yang biasanya saya ajarkan pelajar topik yang penting dulu. Okay, topik yang penting. Lepas topik yang penting, lepas tu saya akan ajar topik yang senang. Okay, lepas itu barulah saya akan pergi yang chords begitu, chord primer. Sebab ini kan pelajar tingkatan 1, 2, 3. Sebenarnya diorang ini macam mana mau cakap, lemah. Kalau saya punya pelajar sendiri, saya boleh cakap lemah lah. Jadi itulah mesti ada strategi dia kan, mau mula-mula kau ajar begini dulu, baru begini, baru yang last itu yang susah. Dan untuk topik-topik yang susah, saya buat project, iaitu contohnya sebelum ini saya buat nota pocket. Okay, nota pocket macam yang pertama, nota pocket contohnya chord primer kan. Okay, kalau dalam buku teks, dia akan, contohnya kalau tingkatan 1 dia ada 3 scale yang saya perlu ajar dia orang kan. Okay, lepas itu setiap topik itu sebenarnya kalau dalam buku teks satu kelas kau akan ajar scale. Begitu. Sebab dia orang ini kan lambat. Jadi satu kelas yang pertama itu terpaksa ajar scale, minggu depan barulah ajar chord primer. Begitu. Tapi kalau mau mudah kan, cara dia ialah buat project, iaitu yang tu hari saya buat buku nota pendek. Apa yang saya cakap tadi itu saya lupa sudah. Okay. Sebab terlampau banyak distraction. Sini pelajar berlari-lari. Okay. Lepas itu dalam nota pendek itu kan, saya akan suruh pelajar tulis untuk yang muka surat pertama itu adalah scale, lepas itu second page ialah dia punya chord primer. Jadi kalau begitu saya sudah save sebenarnya dalam satu kelas saja. 2 masa itu saya sudah save mungkin dalam 1, 2, 3, 4, 5, 6 waktu saya sudah save melalui project lah. Pertama suruh dia orang salin saja dulu. Lepas itu next dia mungkin bolehlah kita fahamkan macam mana. Sebab kalau pelajar saya itu menyalin pun susah. Ya, lepas tu mau kasih cantik lagi nota dia. Ada yang mau kasih warna-warna, begitulah. Jadi terima kasih cikgu sebab berkongsi tentang kaidah dan gaya dan strategi lah. Jadi seterusnya saya serahkan kepada Mik untuk soalan yang seterusnya. Oke, terima kasih cikgu untuk perkongsian sebentar tadi. Dan seterusnya adalah topik tentang ide kreatif dan inovatif. Jadi mungkin boleh nggak cikgu? Topik tentang apa? Ide kreatif dan inovatif.
Oh, oke. Jadi mungkin boleh Kak Cikgu diskusikan apa cara kreatif yang Cikgu guna untuk tarik minat pelajar dalam sesi pengajaran bilik darjah dalam kelas lah. Idea kreatif. Oke, kalau idea kreatif, tingkatan 3 lah. Kalau tingkatan 3, dia orang ada topik berkaitan dengan mencipta melodi. Dia mencipta melodi dan mencipta lirik lah, begitu kan. Oke, kalau ini, sebab sebenarnya tingkatan 3 untuk dia orang lah, untuk saya punya pelajar itu, tingkatan, dia orang ada, kalau tingkatan 2 UUM tu memang ada lemah sikit lah. Jadi biasanya itu yang saya guna ini, saya punya cara ini. Sebab tingkatan 3 itu dia terangsang. Okey. Jadi kalau tingkatan 3 punya topik, kami akan buat lirik, okey, dan pernahkah kamu dengar Suno? Pernah? Oh, pernah Cikgu. Ya, guna itu. Saya suruh dia orang tulis lirik, okey, cipta lirik dia orang sendiri. Okey, lepas itu biar Suno yang kasih dia punya lagu. Kan itu kalau tulis sejak dia punya lirik kan, lepas itu dia terus keluar lagu. Kau suruh sejak dia, okey, cipta begini, kan? Okey, tapi itu lirik lah, saya letak di sana. Okey, jadi apabila pelajar-pelajar itu nampak dia orang punya lirik tu ada sudah lagu lah, ada sudah music kan, dia orang lebih tertarik. Kan? Apa lagi soalan tadi tu? Saya fikir dulu, apa lagi yang saya sudah buat? Oke Cikgu. Jadi saya teruskan dengan soalannya. Okey, boleh. Oke. Ada pandangan Cikgu lah. Adakah kandungan subjek musik yang sekarang nih sesuaikah dengan keadaan? Cuba kau ulang balik, sebab kan macam tadi kan dia Oke, siapa Cikgu? Putus. mungkin lain saya ni tidak apa-apa buat. Ya. Adakah kandungan yang subjek musik sesuai dengan keadaan sekarang? Keadaan sekarang, maksud kamu keadaan Malaysia sekarang? Keadaan sekarang lah Cikgu ya, macam mungkin lebih kepada teknologi. Oh, maksud kamu masa kini yang tahun ini kah maksud kamu? Ya. Dengan keadaan sekarang, dengan macam cuba apa lagi balik? Tanya lagi balik. Adakah kandungan subjek musik sesuai dengan keadaan sekarang? Kalau bagi saya sesuai, memang sesuai sebab sebenarnya kalau ditengok dengan saya punya pelajar itu memang sangat sesuai sebab tidak terlalu susah untuk diorang. Tapi cukup untuk cukup untuk improve diorang lah untuk 1 tahun. Tidak terlampau susah, tidak juga terlampau senang lah, tapi cukup. Paham Cikgu? Menjawab sekarang? Menjawab juga kan? Ya. Oke, terima kasih Pak Komsen Cikgu. Oke, dan seterusnya saya alihkan kepada Alessandro. Oke, selamat petang sekali lagi Cikgu. Soalan saya ini dia mudah saja. Dia berkaitan dengan kemudahan bilik musik lah di sekolah Cikgu. Saya ingin tahu bagaimanakah keadaan bilik musik di sekolah Cikgu dari segi
kelengkapan dan kemudahan. Maksudnya kemudahan kelengkapan musik yang membantu cikgu dalam sesi pengajaran musik lah. Untuk di kelas kah, ataupun mungkin ada studio kah macam tu. Boleh cikgu Dalam studio. huraikan Okey. tertulisnya. Okey. Okey. Adakah sini orang Pitas? Semunir. Kamu antara kamu tiga? Semua ni orang Pitas kah? Saya dia cikgu, saya. Oh, Munir. Ya, Munir, bekas kau cikgu- dulu di sini kah? Belajar Ya, di sini kah? Kelas student Cikgu Jumiara. Cikgu Jumiara. Apa? Bekas student Cikgu Jumi. Oh, kelas cikgu. Oh, cikgu Jumi. Ya, pasal macam familiar saja. Kalau kau memang saya tengok familiar. Okey. Dan kau menyanyi choir itu dulu kan? Iya cikgu, saya main gitar. Oh iya, patutlah yang menyanyi apa tu? Na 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 itu kan? Iya. Okey. Okey, kalau bilik muzik di Pitas sebab macam mungkin kamu tidak berapa yang ni dua orang Elisandro dengan Mick ni tidak tahu mungkin kan. Pitas ini adalah daerah yang antara daerah yang termiskin di Malaysia. Okay, jadi banyak sebenarnya kekurangan, sangat-sangat banyak kekurangan kalau bilik muzik. Okay, dan saya rasa si Munir tahu itu. Tapi dulu mungkin itu time belum ada lagi bilik muzik, belum ditetapkan, dan itu time kita latihan pun sebenarnya waktu kita latihan choir itu sebenarnya bukan di bilik muzik, tapi itu adalah bilik sains pertanian. Okay, dan belum ada bilik muzik yang tetap. Tapi sekarang ada satu bilik muzik juga di sini, tapi sangat-sangat tidak kondusif dan bukan juga bilang sangat-sangat tidak, tapi memang kalau dibandingkan dengan bilik muzik di sekolah-sekolah sebelah Kota Kinabalu begitu kan, memang jauh beza lah. Dan bukan simen, kayu saja, tapi adalah dia punya tiles begitu memang ada lah. Okey, meja kerusi semua ada. Okey, saya rasa bagus lagi. Habis memandangkan saya memang di bilik muzik sekarang, mungkin bagus kalau saya tunjukkan. Okey, tunggu saya cuba. Okey, nampak kan? Nampak juga. Inilah dia bilik muzik kami. Dan ini sebenarnya memang tidak, kalau hujan ni memang tidak kondusif sebab nak tengok itu. Ya itulah, kalau satu hari nanti kalau si Munir bukan jadi cikgu jadi YB mungkin boleh kasih bagi peruntukan lah di sini. Okey, inilah semua, ini semua. Okey, itu digital keyboard, digital piano. Okay. Okey, nampak kan bilik muzik dia macam mana? Dan mula-mula bilik muzik ini ada, dia start sewaktu Cikgu Jumi sebenarnya, tapi berpindah-pindah kan bilik muzik dia, tapi ini yang betul-betul tetap sudahlah. Mula-mula dia ada, itu time Cikgu Jumiara dia ketua panitia, dan PCG dia, duit PCG ini ialah duit untuk setiap panitia. Okey, dan duit PCG itu sikit sahaja. Jadi tidak cukup untuk kasih komplit alat-alat muzik. Okey, dan tapi Cikgu Jumi dia, saya rasa dia ada guna dia punya duit sendiri juga tu untuk membeli alat-alat muzik macam gitar, sebab itu sebenarnya basic itu memang ada dalam silibus bah. Okey, jadi kalau sebab itu time waktu dia ada baru buka itu sebenarnya kelas muzik di Pitas. Okey, selepas itu lama kelamaan
Cikgu Jumi pindah dan saya pula jadi ketua panitia, dan lama-lama mungkin sudah lama kan, itu duit PCG dia makin banyak. Ya, jadi bolehlah beli alat muzik macam digital piano. Sekarang kalau di sini ada satu digital piano, lepas itu ada satu keyboard, lepas itu ada cajon, ada gitar, ada 7 sudah, dan juga ukulele mungkin sudah dalam 30 lebih. Begitulah. Tapi sebenarnya dalam silibus itu dia tulis sana gitar. Memang silibus pendidikan muzik pelajar sepatutnya belajar gitar. Oleh sebab duit PCG mungkin sebab gitar itu mahal bahkan. Gitar yang paling mahal pun, yang paling murah pun, gitar kapok mungkin RM70 beberapa tahun yang lalu kan. Dan itu memang susah tekan kan. Okay, jadi saya tukar itu gitar kepada ukulele. Maksudnya ukulele yang kami belajar sekarang lah dalam silibus. Tidak ada juga masalah kalau ditukar itu. Yang penting ada instrumen yang pelajar itu belajar lah. Okay, jadi itu menjawabkan tu persoalan dia. Menjawab juga Cikgu. Menjawab juga. Oke. Terima kasih untuk perkongsian Cikgu. Jadi untuk soalan seterusnya Cikgu, ini dia lebih kepada situasi di dalam kelas lah. Kan di dalam kelas yang Cikgu ajar tuh tidak semua pelajar yang fast learner ataupun dia cepat catch up dengan pengajaran Cikgu. Ada yang lemah, ada yang tidak minat musik. Jadi saya ingin bertanya sini, macam mana Cikgu mengatasi pelajar-pelajar tersebut untuk menjadikan mereka lebih minat ataupun sekurang-kurangnya paham tentang topik yang Cikgu ajar. Okey, sebenarnya kan ini soalan macam tekanak juga saya sendiri, sebab sebenarnya kan kamu mesti mau tahu pelajar kamu, dan kalau boleh kamu mesti tahu apa dia punya kaedah mengajar dia, begitu. Tapi oleh sebab pelajar saya ini ramai, okey, jadi mungkin banyak yang saya miss sebenarnya di sana. Okey, tapi itulah saya cakap, mesti mau tahu itu pelajar macam mana, apa jenis dia. Ada satu saya punya pelajar kan, dia tidak berapa pandai, kalau secara teori itu mungkin dia tidak berapa pandai. Macam dia lupa lagi, minim ada berapa value, semi brief ada berapa value, begitu. Tapi kalau diajar, dia cepat. Dan dia sebenarnya sangat suka main alat muzik. Sebab ini orang pun pandai. Mungkin dia macam jenis yang belajar di gereja kah, begitu kan. Yang dia tahu main, dia tahu mungkin kod macam mana mau picit ini kod. Dan dia sebenarnya lagi pandai lah daripada saya sendiri kalau main keyboard pula. Main gitar. Okay. Dan dia main keyboard juga. Kan biasa kalau saya rasa memang dia belajar di church lah itu. Biasa kalau dia pandai main gitar, kalau keyboard pun automatik dia pandai-pandai sikit kan. Okay, jadi mesti mau approach dia lah secara individu, begitu kan? Itu kan soalan kau tu. Sekejap, saya tengok kadang-kadang saya pandai apa sudah tu soalan kamu. Betul juga Cikgu. Kan? Okey. Bagaimana itu kan soalan kau tadi, bagaimana cara menangani pelajar yang lemah tidak berminat? Betul Cikgu, betul. Itu kan. Itulah jadi oleh sebab
dia susah mau tackle secara teori, jadi kita tackle dia secara macam dengan itu aktiviti-aktiviti lah supaya dia lebih berminat begitu. Dan jangan kita larang pelajar itu untuk berkarya ataupun main musik. Begitu, jangan kita larang diorang. Sebab kebanyakan, sebab saya ini pun sebenarnya selalu kena komplain sebab bising pelajar menyanyi lah, apalah, main gitar lah waktu yang pelajar lain sedang belajar kan. Tapi sebenarnya kalau saya tidak juga pikir betul, maksud saya bukan juga bilang buat bodoh, tapi kan macam mana kita mau mengajar menarik minat pelajar itu kalau diorang ditahan untuk main musik kan? Begitulah itu. Oke, jalan. Oke, terima kasih Cikgu untuk jawaban sebentar tadi, dan seterusnya saya kembalikan kepada Munir lah. Oke, terima kasih Del. Dan saya rasa mungkin itu merupakan soalan terakhir kita lah, kan? Betul kan? Oke. Betul. Jadi sebelum menamatkan sesi ini, mungkin Cikgu ada nasihat sedikit untuk kami yang akan melakukan PG. Sebentar lagi mungkin Cikgu ada nasihat bagi kami untuk kami lah di dalam kelas. Ya, betul juga tuh. Di mana kamu PDJ? Ya, PG, program perantis guru. Tapi saya di pinggan-pinggan Cikgu. Oh ya. Sebab di sekolah Eklis. Oh, oke. Kena kau tiap pergi sini. Saya mengalah sama dia. Dia Oh. sini. Ada tak yang pergi sini? Ada. Bulan berapa itu? 28. Siapa? Eklis dia. Oh, oke. Iya, macam ada juga yang saya ada kena info juga pasal guru PDJ ini. 2 minggu saja itu kan? 1 bulan Cikgu. Oh, 1 bulan. Kamu akan mengajar itu kan? Yang ada satu time kamu akan mengajar. Satu kelas kan? Oke. Jadi saya punya nasihat. Yang lain, yang 2 orang ini? Alessandra dengan Meg? Sama juga Cikgu. Di pinggan-pinggan? Tidak, saya di SMK Marsalirano. Oh. Saya di Kuningan, Cikgu. Oh, oke. Beginilah sebab kalau program perantis tu kamu hanya akan mengajar begitu kan? Dan belum lagi kamu hanya ambil data-data kan? Belum lagi mengajar sepenuhnya macam LM 3 bulan begitu kan? Belum lagi kan? Okey, kalau begitu biasanya kamu kena bagi banyak relief itu, dan ambillah apa saja yang kamu kena kasih itu kamu ambil. Sebab sebenarnya cikgu-cikgu yang di sana itu, dia orang tidak akan bagi kamu kerja yang kamu tidak boleh ambil. Maksudnya kamu tidak mungkin dia akan kasih kamu kerja yang berat-berat sebab mereka tahu kamu itu adalah pelajar kan, masih lagi belajar. Jadi kamu ambil saja apa yang dikasih, kerja ambil saja. Kadang-kadang mungkin jadi EJK begitu tuh kalau ada program. Mungkin kalau program bulan kemerdekaan gitu kan, mungkin kamu itu disuruh untuk handle latihan untuk pelajar yang akan buat persembahan sewaktu hari kemerdekaan, begitu saja tuh. Sampai kamu kemerdekaan, itu saya rasa memang sudah pastilah kamu disuruh itu.
Okey, jadi, kamu buat saja yang terbaik, jangan komplain. Tapi memang tidak juga orang yang komplain, biasanya lah. Sebab yang tahun-tahun lalu, bukan tahun lalu, diorang siapa sudah nama dia tu yang perempuan main drum itu? Siapa itu si Misha, Masha? Ya, si M, ya, Siapa dia? orang Pitas juga. Tapi saya lupa sudah siapa namanya, tapi dia memang sangat-sangat membantu lah. Okey, jadi kamu bagi bantuan yang 100% lah sama kamu punya cikgu, mentor kamu nanti. Itu sajalah kalau pendapat saya lah. Dan waktu kamu relief kan, sebab saya rasa memang kamu akan dibagi relief. Okey, kamu cubalah, itulah masa kamu sebenarnya untuk berinteraksi. Cuba berinteraksi dengan pelajar, cuba untuk tes kamu punya skill. Kamu dapatkah kawal atau macam mana kan? Tapi saya rasa memang dapatlah begitu. Okey, sanalah kamu cuba bereksperimen. Okey, untuk cara mengawal kelas itu, sebab mungkin kamu akan LM di Semenanjung kan? Ya, kalau di Semenanjung tu dia memang, saya rasa kalau ikut pengalaman-pengalaman saya mungkin lebih susah kali kan, sebab pelajar dia, lagi-lagi kalau sekolah-sekolah yang bandar, pelajar dia mungkin ada nakal sikit lah dan berani begitu. Itulah dari saya. Oke, Cikgu. Apapun, terima kasih atas perkongsian dan nasihatlah yang telah Cikgu berikan buat kami, dan kami berharap juga supaya Cikgu terus bersemangat mengajar di sekolah Sempit dan Ya, itu saja dari kami. Terima kasih Cikgu untuk perkongsian dia. okey. Okey, thank you. Jadi ini untuk subjek apa ini? Untuk subjek kaidah pengajaran musik di sekolah menengah. Oh, iya. Dr. Christine. Okey, iya. Okeylah. Itu saja kan, habis sudah. Nanti kirim salam sama Dr. Christine. Oke, Saya tidak Cikgu. tahu dia ingat lagi saya kah atau tidak. Oke. Okey, Terima kasih, thank you. Cikgu. Jadi Cikgu, Ya, saya out lah. Jap. Bergambar dulu Cikgu. Okey, gambar lah. Nir. Kau lah Del. Tapi tidak boleh screenshot laptop saya. Tim saya. Dapat kami. Baiklah. 1, 2, 3. Oke, sudah. Sudah? Okey, thank you. Terima kasih, Tego. Harap-harap dapat membantu lah, dan saya harap kamu dapat A lah untuk subjek Dr. Christine. Oke, Tego, terima kasih. Okey. Makasih Cikgu. Kerja.